Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan membincangkan tentang perkembangan fetus manusia. Pada mulanya, fertilisasi berlaku dengan kehadiran sperma daripada induk jantan dan ovum daripada induk betina semasa persetubuhan. Jadi apa yang kita boleh nampak pada simulasi ini, ovum dikeluarkan daripada ovari terus ke tiub falopio semasa persetubuhan supaya fertilisasi dapat berlaku. Jutaan sperma akan berenang ke ovum supaya fertilisasi berlaku. Dalam jutaan sperma, hanya 1 hingga 2 sahaja yang akan melepasi lapisan luar ovum. Ini yang akan menjadikannya sebagai zigot. Selepas sperma dapat memasuki ovum, ia akan berpecah dan akan menghasilkan DNA bersama ovum. Di dalam perjalanan zigot untuk menuruni ke uterus, ia akan melalui proses mitosis yang menjadikan ia 2 sel, kemudian 4 sel, kemudian 8 sel, 16 sel dan seterusnya menjadi beratus-ratus sel zigot dan ia akan menempel di uterus dan di sini menjadikan zigot sebagai embrio dan seterusnya fetus dan seterusnya dilahirkan menjadi bayi. Jadi di sini saya akan menghuraikan tentang penempelan blastocysta di endometrium ataupun di dinding uterus. Jadi semasa penempelan, lapisan luar blastocysta akan bergabung dengan endometrium yang dipanggil trophoblast villi. Jadi villi ini akan merembeskan enzim yang akan diserap oleh dinding uterus dan akan menyebabkan penempelan blastocysta di situ. Di endometrium, sel dalam blastocysta akan menghasilkan embrio. Villi daripada tisu embrio dan sel pada dinding uterus akan menghasilkan placenta. Placenta ini penting kerana ia adalah tapak pertukaran bahan antara fetus dan ibu. Placenta juga bertindak sebagai organ endokrin yang merembes hormon semasa kehamilan. Seterusnya ialah peranan hormon gonadotrophin korian manusia. Fungsi utama HCG ialah memastikan corpus luteum terus berfungsi iaitu menghasilkan estrogen dan progesterone di peringkat awal kehamilan. Hormon ini boleh dikesan dalam air kencing ibu hamil. Akhir sekali ialah sistem peredaran darah fetus dan sistem peredaran darah ibu. Kedua-dua darah ibu dan darah fetus tidak bercampur kerana dipisahkan oleh lapisan membran nipis. Ciri ini adalah penting untuk melindungi fetus daripada sesetengah bahan kimia yang berbahaya seperti toksin dan bakteria yang boleh meresap masuk ke dalam darah fetus. Seterusnya, ia menghalang salur darah fetus yang halus daripada pecah akibat tekanan darah ibu yang tinggi. Akhir sekali, ia menghalang peranglutinan ataupun pengumpalan darah daripada berlaku dalam fetus kerana kumpulan darah yang mungkin berbeza antara fetus dengan ibu. Tetapi, lapisan ini tidak dapat menghalang resapan bahan seperti dadah atau ubat, alkohol serta asap rokok yang diambil oleh ibu. Virus seperti HIV dan rubella juga dapat menembusi placenta dan meresap ke dalam peredaran darah fetus lalu menjejaskan perkembangan fetus.